Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada adik-adik yang tengah menonton Didik TV KPM hari ini bersama dengan Kak Rina untuk sukses SPM 2021. Dan bagi adik-adik yang merupakan calon-calon SPM untuk tahun ini, inilah masanya untuk kita belajar dan membuat ulang kaji pelajaran bersama dengan cikgu penyampai pada hari ini. Tapi sebelum tu seperti biasa, Karina nak ingatkan kepada adik-adik kalau ada sebarang keperluan untuk adik-adik keluar dari rumah dan ada urusan penting, pastikan sentiasa memakai pelitup muka dan sentiasa adanya penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Kalau dah duduk rumah tu, rajin-rajinlah cuci tangan dengan lebih kerap ya. Dan yang pastinya juga sentiasa membawa gel pembasmi kuman untuk mensanitasi tangan jika berada di luar rumah. Baik. Untuk sukses SPM 2021 pada hari ini, kita nak belajar bahasa Melayu. Jadi untuk kita ketahui dengan lebih lanjut dan juga kita nak tahu siapakah guru penyampai pada hari ini. Apa kata kalau Kak Rina kongsikan terlebih dahulu profil guru untuk hari ini. Silakan. Dia tadi adik-adik dah saksikan serba sedikit profil guru yang akan bersama dengan kita dah ada pun sebelah Kak Rina ni ini dia Kak Rina nak alu-alukan kehadiran Cikgu Zainab Abdullah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Uh, tiga. Damansara 3, yeah, tiga, tiga. Petaling Jaya. Apa khabar, Cikgu? Alhamdulillah, sihat. Rina, apa khabar? Sihat, Alhamdulillah. Apatah hmm. lagi bila nampak Cikgu serba cantik, manis... ...dengan tudung yang berwarna jingga Rina ini bersemangat. Rina pun apa Kita bersemangat hari ini, kan? Nak Betul. belajar subjek Bahasa Melayu, kan? Betul, Cikgu. Okay. Hari ini, khusus satu jam ini... ...kita dedikasikan kepada adik-adik kita... ...yang mana merupakan calon-calon SPM untuk kita belajar bahasa Melayu. Tapi cikgu, seperti biasalah, Aha, kita ya. juga nak amalkan SOP walaupun berada dalam studio saja. Ya, betul. Jadi saya nak jemput cikgu untuk kita lakukan seperti biasa. Kita nak sanitasikan tangan terlebih dahulu dan kita mulakan dengan cikgu. dan pastinya ini adalah langkah yang dah jadi kelaziman dalam hidup kita ya adik-adik bagaimana sebenarnya kita mematuhi SOP yang sudah pun ditetapkan. Baik cikgu. dah tahu dah mata pelajaran bahasa Melayu. Tapi kan cikgu, kalau hanya kita berdua saja dalam tak studio eh. Nat Indah ni rasa tak seronoklah pula kan pembelajaran kita? Betul. Ah jadi hari ini kami bawakan khusus murid-murid daripada pelajar sekolah menengah kebangsaan Bandar Utama. Damansara 3 dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 4. Boleh tak kita lambai sikit? Apa khabar adik-adik? Hai. Ah, senyumlah sikit. Nampaklah sikit cantik dan handsome adik-adik kita ni. Okey, kita nak berkenalan dahulu boleh cikgu dengan adik-adik kita. Boleh. Calon -calon SPM kita hari ini. Kita mulakan dengan Maxing Huang Shi Hui. Boleh kenalkan diri? Salam sejahtera semua. Dengarlah pantun pengenalan saya. Laksamana berjumpa Ketala Sari Pasahari menjadi saksi Maxim Huang, nama diberi, hujah diberi berdasarkan bukti. Ewah, ewah, ewah. Pandainya hmm. Maxim berpantun. Seronok pula kita dengar, ya, cikgu. Yeah. Baik, kita nak lihat pula kehebatan adik Alia dalam perkenalkan diri. Silakan, Alia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alam. Dengarlah pantun pengenalan diri hamba. Dari Majapahit terus ke Melaka, ke Talasari Tekad untuk membela. Alia Hana akan bersenuka. Alam Maya, Pertemuan Segala. Sudahlah pandai berpantun. Sedap pula suaranya. Terima kasih, Adik Alia. Seterusnya, kita nak lihat juga kehebatan Adik Victoria. Silakan, Adik. Salam sejahtera. Dengan pengenalan diri pantun saya, Puteri Lipo dari China datang ke Melaka dengan utusan. Victoria Fu diberi nama di medan maya kita berurusan. Ewah, ewah, ewah. Sama hebat ya Cikgu Zainab. Baiklah itu adik-adik daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3. Bagaimana pula dengan kehebatan adik-adik kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 4? Apa kata kita dengarkan pengenalan diri dari adik Adam Daniel. Silakan adik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam. Dengarkan pengenalan diri hamba dari India Terus ke China. Membawa dagangan kain sutera, nama uh -huh. sutera Adam Daniel, uh -huh. pandangan dikongsi kita bersuara. Eh wah, eh wah. <laughs> Itu dari segi pengenalan diri untuk adik Daniel perkenalkan dirinya. Bagaimana pula dengan adik Melissa? Silakan. Dengarkan pantau pengenalan diri hamba. Assalamualaikum pemula bicara, salam sejahtera untuk semua. Empunya nama Melissa Nukaisara. UD4 sedia asalnya. Okey, manis saja suara dia. Seterusnya, adik kita yang terakhir, adik Harish, silakan. Salam sejahtera. Dengarlah pantun pengenalan saya. Laksamana hebat pahlawan setia, negeri Melaka dikawal selia. Harish Ganesh Kumar tetap ceria, pandangan diberi pasti berharga. Okey, hebatlah adik-adik ni tahniah. Hai, kalau dah mereka berpantun tak kalau Kak Rina tak hmm, berpantun kan Cikgu? Je, kita dengar Kak Rina pula pantun macam mana ha. agaknya ya. Dua kerat boleh Cikgu? Boleh. Empat ah. kerat boleh. Ah, okay. Buah durian buah kuini. Apakah pelajaran hari ini? Wow, ah. kalau Rina berpantun maknanya Cikgu Zainab pun kena balaslah kan pantun tu. Silakan Cikgu. Ah, Cikgu nak bergrindamlah. Wow. Tapi baca dalam bentuk pantun saja. Okey, silakan. Okey Jadi, cikgu ada empat rangkap, ya, Gurindam. Uh -huh. Bahasa klasik dikaji teliti. Jawaban ditulis, murid misali. Uh -huh. Laksamana menawan kertala sari. Melaka sejahtera Sultan Bahari. Kepimpinan melalui teladan. Cerita syarat dengan pengajaran. Burung terbang dipipiskan lada dikaji murid dan guru semua. Ewa, ewa, Itulah ewa. jawapannya daripada apa yang Min, apa Rina tanya tadi. Okey hmm. ada kedengaran perkataan Laksmana, Kartalasari dan kita ada dengar tentang kepimpinan. Hmm. Jadi subjek kita hari ini dalam bahasa Melayu adalah bahasa Melayu Standard. Betul ya, Cikgu? Ya, betul. Okey, baiklah adik-adik yang berada secara dalam talian dan juga di rumah. Kita nak mulakan pembelajaran kita berkenaan dengan bahasa Melayu Standard. Tapi kita nak berehat dulu kembali semula bersama kami di Sukses SPM 2021 selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Saya sangat suka belajar subjek bahasa Melayu. Setiap hari, saya akan menunggu waktu subjek bahasa Melayu kerana banyak kebetulan yang saya boleh. Lagipun, kami calon SPM 2021 akan mengambil peperiksaan SPM 2021 berdasarkan format baru. Oleh itu, kandungan buku teks Bahasa Melayu tingkatan 4 dan tingkatan 5 sangat menarik dan berinformasi. Saya juga tertarik pada satu bahagian soalan dalam format terkini iaitu Bahasa Melayu Standard. Soalannya sangat mencabar bagi saya kerana kami mesti menukarkan teks Bahasa Melayu Klasik ke teks Bahasa Melayu Standard. Bagi saya, soalan ini sangat suka kerana saya kurang arif dengan penggunaan Bahasa Melayu Klasik yang menggunakan ayat yang panjang dan melirik-lirik. Bagi saya, untuk kertas BM, saya lebih suka bahagian Morfologi dan Sitaksis. Hal ini kerana kita sudah mempelajari bahagian ini sejak terkata satu lagi. Jadi, macam ulang-ulang dan kita sudah boleh faham. Tetapi, bahagian yang agak sukar dan mencabar bagi saya ialah soalan Bahasa Melayu Standard. Saya sebagai orang yang kurang mahir dalam bahasa Melayu, apatah lagi bahasa klasik. Walau bagaimanapun, saya akan cuba sedaya upaya untuk cemerlang dalam SPM nanti. Saya suka subjek bahasa Melayu, tapi saya sangat risau apabila melihat soalan berkenaan bahasa Melayu standard. Pada pendapat saya, soalan ini agak mengelirukan. Sejujurnya, saya takut nak menjawab bahagian ini kerana bagi menjawab soalan ini, saya perlukan kefahaman yang tinggi berkenaan bahasa klasik. Saya juga perlu mahir dalam tata bahasa dan perlu tahu tentang bahasa istana kerana ceritanya berkenaan sejarah Kesultanan Melayu Melaka. Nasib baik, pemakahan bagi bahagian ini adalah holistik, jadi saya agak lega. Cuma itulah, saya perlu berusaha lebih agar dapat markah penuh. Saya akan sentiasa membuat ulang kaji dan saya harap cikgu boleh tolong saya. Terima kasih. Didik TV KPM kembali lagi bersama Kak Rina dan juga Cikgu Zainab Abdullah dalam sukses SPM 2021. Hari ini pengkhususan diberikan kepada calon-calon SPM 2021 untuk kita belajar bahasa Melayu dengan topiknya bahasa Melayu standard. Jadi Kak Rina terus nak serahkan kepada Cikgu Zainab. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih ya Rina. Masalah. Jadi hari ini ya okey murid-murid sekalian, kita akan belajar satu topik ya. Tadi Kak Rina dah bagi tahu iaitu bahasa Melayu standard. Jadi kalau adik-adik dengar tadi pun kan kita berpantun, kita bergurindam, kita berseloka. Sebenarnya itu ialah puisi tradisional yang menjadi salah satu elemen yang terdapat dalam bahasa Melayu klasik. Baiklah ya. Ha, sebenarnya apa yang cikgu nak singkatkan di sini ialah tema 8 tingkatan 4 ya Rina yeah. sebab murid-murid ini -murid sebenarnya dalam proses ulang kaji topik tingkatan 4. Jadi okay. mereka kena tahulah ya. Mm. Jadi dalam topik tingkatan 4 tema 8 ni tajuk dia dalam lipatan kenangan. Kalau Rina tengoklah tajuk ni apa yang Rina nampak sebenarnya? Okey, kalau saya tengok sini banyak perkataan-perkataan yang menerangkan tentang sejarah Uh, sejarah mendewasakan kita kalau tak salah saya ya, cikgu ya ya betul betul ah kemudian ada rumah pusaka sultan hmm. mengatas bahasa-bahasa klasik ya cikgu ada um, juga sebenarnya uh, rina hmm? Ini ialah sub tajuk ataupun tajuk kecil yang terdapat dalam tema 8. Oh, Jadi okay. uh, dia sebenarnya kalau kita tengok dalam lipatan kenangan. Jadi tema 8 ni berkaitan dengan sejarah ya. Jadi salah satunya bahasa Melayu klasik. Mm. Bila kita belajar bahasa Melayu standard dia ada perkaitan sebenarnya dengan bahasa Melayu klasik. Okay. Sebab murid ni kena tukarkan bahasa Melayu klasik ke bahasa Melayu standard. Jadi mm. ya, ha uh, kita tengok ya. Ha, ni darah satria. Sab tajuk darah satria mm -hmm. di dalamnya ada contoh bahasa Melayu klasik. Jadi kita minta kawan kita ya baca. Siapa nak baca ya? Adik-adik. Ah ya, adik Adam Daniel silakan. Syahadan pada antara itu. Datanglah seorang budak berkata, apa kerja kita, pegawai terkapati sini, mm -hmm. mendayakan diri kita, jika bergotakan batang pisang, alangkah baiknya, setelah didengar paduka Seri Maharaja kata budak itu, maka tidak baginda. Benar seperti kata budak itu. Maka dikerahkan baginda rakyat mengambil batang pisang di pobot kota. Maka dikerjakan oranglah bergotakan batang pisang. Maka segala todak yang melompat itu, dekatlah jonggolnya, tercacat kepala batang pisang itu. Dimonok oranglah bertimbun-timbun di pantai itu. Maka tidaklah termakan lagi oleh segala rakyat. Maka todak itu pun tidaklah melompat lagi. Di petik daripada Singapura di Serantoda buku teks di tempat dalam 105. 15. Okay, terima kasih Adam. Okay, terima ha jadi kasih. sebenarnya ini ialah contoh bahasa klasik yang terdapat dalam tema 8 ya. Mm -hmm. Ha tajuk dia ialah Singapura di Serantoda, sub tajuknya ialah Darah Satria. Okay. Jadi kita tanya kawan-kawan kita di sana ya. Ha mm -hmm. apa yang kalian nampak ya daripada apa yang dibaca oleh Adam tadi ya? Ada adik-adik nak cuba? Okey, silakan Maxine. Cikgu, saya nampak perkataan bahasa klasik iaitu perkataan syahadan. Perkataan ini biasanya saya tak jumpa dalam bahasa Melayu yang saya gunakan sekarang. Hmm. Ya, ada lagi pandangan yang lain? Ada lagi. Okey, Harish. Silakan. Cikgu, saya nampak ada bahasa istana dalam petikan tersebut iaitu perkataan titah baginda. Mm -hmm. Hmm, Haris nampak titah baginda ya. Ini titah dan baginda di sini ialah yeah. bahasa istana ya sebab raja dia bertitah. Yeah. Jadi dia menggunakan perkataan bahasa istana. Ada tak lagi kawan-kawan ya yang nak bagi tahu? Ada lagi tak adik-adik? Okey, silakan. Uh, terdapat juga nama raja iaitu Paduka Seri Maharaja. Ya, yeah, betul ya. Jadi Aryan nampak ini Ha, nama raja iaitu paduka seri Maha maharaja. Raja. Jadi di sini ya Rina kalau yeah. kita tengok inilah ha, contoh bahasa ha, Melayu klasik ya. Mm -hmm. Jadi ah ha, sekejap dah. Ha warnakan ya supaya lebih jelas. Jadi ini bahasa klasik yang Terdapat dalam uh, tema 8 tersebut. Okay. Jadi ini contoh je kita tak nak belajar yang ni kita nak kenal dulu apa itu bahasa klasik, mm -hmm. apa itu bahasa standar kan? Okay. Uh, jadi kita teruskan ya. Okey, hari ini kita akan belajar bila belajar bahasa standar ini sebenarnya murid kena membaca pelbagai fiksyen daripada bahasa klasik, mengolah, memahami dan menulis semula dalam bahasa standar ya. Jadi sebenarnya Aa, nak belajar murid-murid kena tahu apa maksud bahasa klasik dan apa maksud bahasa standard. Kita tanya kawan-kawan kita ya. Uh -huh. Aa, siapa nak bagi uh, pandangan ya, apakah maksud bahasa Melayu klasik dan apakah maksud bahasa Melayu standard? Okey, ada adik-adik nak jawab Melissa. Okey, silakan Melissa. Saya tahu cikgu, bahasa Melayu klasik ni bahasa Melayu lama. Ayatnya panjang dan melirik. Kalau baca susah nak faham cikgu. Okey, ada lagi pandangan yang lain? Okey, Victoria, silakan. Cikgu, saya rasa bahasa Melayu klasik ini menggunakan bahasa istana. Sebab ceritanya belaka masyarakat beraja zaman dahulu seperti zaman Melaka. Ha, jadi okay. sebenarnya daripada pembacaan Adam tadi uh -huh. kita dah dapat kan kita tengok bahasanya agak panjang, melirik lerik kan hmm. dan adanya bahasa istana, ada watak-watak masyarakat zaman dahulu ya. Jadi inilah maksudnya bahasa Melayu klasik iaitu bahasa yang menggunakan ayat pasif, ayat sonsang ya, ayat yang panjang melirik-lirik dan adanya kosakata klasik seperti sahaya, syahadan, masygul, hatta ini ialah kosakata kata klasik. Okey, nak, nak pun... cuba satu cikgu boleh? Ha, boleh boleh. Kalau kalau arakian Ya, sama bahasa ah. Melayu klasik. Biasanya macam arakian, hatta, hatta tu dia macam penanda wacana. Okey, okay. baiklah. Terus Nanti ya, kita tanya go. pula kalau, kalau Rina lah, apa pula maksud bahasa Melayu standard ya. Ah. Uh, saya cuba ya cikgu ya. Tak apa oh. salah pun tak denda. Okey okay. bahasa Melayu standard ni bahasa uh, yang mudah difahami, hmm. tidak uh, ayatnya tidak melirik-lirik hmm. dan uh, dia lebih senang untuk kita uh, fahami. Ha -ha. Betul tak cikgu? Boleh. Hampir tepat. <laughs> kita okay. tanya kawan kita. Alah. Ada tak yang tahu? Adik-adik, ada tak boleh bantu Kak Rina? Okey Adik Alia silakan. Eh. Um, bahasa Melayu standard ialah bahasa Melayu moden yang kita guna hari ini. Hmm. Okey, itu Atau, yang lebih tepat ya cikgu. Yeah. Tak lebih tepat bahasa Melayu standard ni ialah bahasa baku. Okay. Ha, kalau kita tengok dulu pemberita kan dia baca kan baca berita tu menggunakan bahasa baku. Itulah bahasa Melayu standard. Okay. Yang mana bahasanya teratur dan mantap ada pelbagai uh, aspek ya seperti ejaan, bentuk kata serta tata bahasa yang diterima oleh masyarakat mm -hmm. sebagai norma penggunaan yang betul dan sahih dan digunakan dalam urusan rasmi, tulisan ilmiah dan perbicaraan umum. Mm -hmm. Jadi sebenarnya murid-murid kita ni dia belajar bahasa Melayu standar ini dari darjah 1 yeah. sampai last university. Mm -hmm. ha, dan kalau kita tengok pun di mana-mana pun kita memang menggunakan bahasa Melayu standar ya. Okey, kita teruskan ya Rina. Okay, tak boleh Cikgu. buang masa ni. Ha. Betul. Jadi sebenarnya uh -huh. di mana soalan bahasa Melayu standard ni ditanya ya? Okey, sebenarnya soalan ini akan bermula pada tahun 2021 SPM KSSM. Ya, jadi murid ni merupakan murid sulun yang akan uh, menjawab soalan ini okay. sebenarnya. Jadi dia ditanya dalam kertas 2, uh -huh. bahagian A dan soalan yang keempat. Jadi inilah ya, kalau kita tengok di situ bahagian A 35 markah. Jadi dia tak ada peruntukan markah yang khaslah. Okay. Jadi lima soalan ni 35 markah. Baiklah ya, kita teruskan. Okey, ini ini ialah buku antologi ya yang murid-murid uh, uh -huh. um, dapat semasa mereka di tekatan 4. Antologi ni merupakan himpunan karya sastra. Jadi di sinilah ada satu teks bahasa Melayu klasik iaitu kepimpinan melalui teladan. Mm -hmm. ha, dan satu lagi bila mereka masuk tingkatan lima, mereka akan dapat satu lagi antologi iaitu sejadah rindu. Jadi di sini ada satu teks bahasa klasik iaitu burung terbang dipipiskan lada. Jadi kalau Rina ingat tadi kan saya bergurindam kan. Betul. Jadi saya ada sebut, nah ni tajuk yang ni dan tajuk yang ni ya. Hmm. Okey, seterusnya kita ha, tengok soalan. Hari ini kita nak belajar ya. Okay. Macam mana kita nak tukarkan bahasa klasik tadi hmm. ke bahasa standard. Ha, Rina pun kena belajar sama ya dengan adik-adik di sana ya. Saya cuba ya cikgu. Ya, boleh. <laughs> Baiklah kita minta kawan kita baca ya. Siapa nak baca soalan ni ya? Adik Melisa nak baca, cikgu. Okey, silakan Adik Melisa. Baca petikan bahasa Melayu klasik bawah dengan teliti. Kemudian tulis semula petikan tersebut dalam bahasa Melayu standard tanpa mengubah bentuk dan maksud asalnya. Ya, yeah, ini apa-apa pun kita kena baca arahan soalan. Jadi dalam arahan soalan tu apa yang kawan-kawan yang lain yang faham ya? Boleh bagi pandangan? Adik Haris, okey, silakan. Cikgu, bahasa Melayu klasik mesti ditukarkan kepada bahasa Melayu standar, cikgu. Ah, ha, jadi dah di situ murid kena tahu bahasa Melayu klasik ditukarkan ke bahasa Melayu standard. standard. Okey, ada tak lagi pandangan yang lain berkenaan dengan arahan soalan ni? Ada lagi. Okey, Victoria boleh cuba. Kita tidak boleh ubah bentuk dan masa asalnya, cikgu. Hmm, hmm. ya, jadi sebenarnya murid kena faham ya di sini tanpa mengubah bentuk dan maksud. So ada dua perkara dia kena ingat. Yeah. Bila kita tukarkan kita kena ingat bentuk dan struktur ayat dia macam mana ya. Mm -hmm. Jadi bila saja murid baca soalan dia kena ha hati-hatilah maksud dia kena tahu oh aku kena tukar ke bahasa Melayu standard mm -hmm. so macam mana cara dia kan. Okey sekarang kita tengok. Okey kita tengok peti kan Ya. Ini petikan yang diambil, dipetik daripada kepimpinan melalui teladan antologi jaket kulit kijang dari Istanbul. Ya. Yang murid pelajari semasa mereka di tingkatan 4. Okey, hmm. siapa nak baca soalan ni? Boleh adik-adik tolong bacakan. Adik Alia. Okey adik, silakan. Saya nak baca cikgu. Maka titah baginda, hai kekasihku laksamana, Datanglah bala ke atas negeriku dan banyaklah orang aku kecurian. Masing-masing mengadukan hanya pada kita. Maka sembah laksamana, daulat tuanku, mohonkan ampun dan kurnia. Adapun penjuri ini bukan penjuri negeri ini, penjuri negeri lain. Maka kita baginda, apatah sebabnya maka dapat dicurinya oleh penjuri itu. Maka sembah bendahara, daulat tuanku sya'alam alam, adapun pekerjaan berkawal itu pekerjaan temenggung apabila temenggung tiada bercakap, Laksamana pula mengerjakan dia. Dipetik daripada kempimpinan melalui teladan dalam antologi Jaket Kulit Kijang dari Istanbul, halaman 32 hingga 33. Okay, terima kasih ya terima Alia. Terima kasih, Alia. Jadi Alia. Alia dah baca ya petikan prosa klasik yang terdapat dalam ah ha, teks antologi jaket kulit kijang. Mm -hmm. Jadi sebenarnya okey bila murid-murid dapat soalan macam ni wah panjangnya mm -hmm. macam mana nak tukar ni ya. Eh? Jadi sebenarnya murid-murid ha yang ha, jangan bimbang. Kita pecahkan kepada bahagian-bahagian tertentu kerana tadi arahan soalan kita tak boleh ubah struktur. kita tak boleh ubah apa tadi bentuk mm -hmm. eh supaya kita tak apa orang kata dia tak larilah daripada kehendak jawapan tu nanti. Jadi ada berapa bahagian kita boleh pecahkan? Ya? Siapa nak bagi pandangan di sini? Okey, adik Melissa. Ada empat perenggan cikgu, jadi ada empat ayat kat situ. Ha, jadi hmm. di sini ha, mudah. Ya. Terima kasih Melissa. Ya. Jadi kita ada empat bahagian. yang Kita boleh pecahkan. Ini bahagian pertama. Uh -huh. Sebab dia ada perenggan pertama kan? Ya. Jadi ini kita tengok perenggan kedua. So kita boleh pecahkan kepada perenggan kedua. Ha, ini perenggan ketiga, bahagian ketiga dan akhir sekali ha, bahagian keempat. Jadi hmm. kalau murid tu dia di apa orang kata dia belajar untuk pecah-pecahkan ni lebih mudah supaya nanti cerita yang ni tak ada di sini, cerita yang ni tak akan duduk di sini dia akan ikut struktur dia. Hmm lebih mudah cara ha, macam ni. Lebih mudahlah untuk murid memahami ya. Okay. Jadi kita tengok bahagian satu dulu ya Rina. Boleh cikgu. Ha ni bahagian satu. Rina bacalah. Saya baca. Hmm. Baiklah. Maka titah baginda, hai kekasihku laksmana, datanglah bala ke atas negeriku dan banyaklah orang aku kecurian, masing-masing mengadukan ha hanya pada kita. Ha, jadi ha. kita tanya kawan-kawan kita, apa yang mereka nampak di sini? Hmm. Okey, ada siapa yang nak bagi pandangan ya? Tadi Kak Rina dah baca dah bahagian yang pertama. Oh, Haris. Oh, Haris, silakan. Er, hmm. cikgu, saya nampak bahasa istana iaitu Tita baginda dan saya juga lihat nama watak iaitu Laksamana. Betul tak, Rina? Betul, cikgu. Saya pun nampak benda yang sama. Ya, jadi tadi murid dah tahu ini ialah titah baginda dan hmm. ini nama watak laksamana. Lagi ada tak lagi pandangan yang lain? Ada lagi, adik-adik. Okey, Maxine, cuba. Cikgu, saya lihat ada banyak tanda baca seperti nokta, koma dan perikat kata. Hmm. hmm. Tengok Rina, yeah. betapa murid-murid ni dia sampai ke peringkat yang kecil pengikat kata pun sebenarnya dia kena peka. Mm -hmm. Jadi, kita kira berapa pengikat kata di sini. Contoh ni koma. Tadi Victoria kata pengikat kata ya. Yeah. Koma. Okey, ni koma bertindih. Ini titik ataupun nota dan ini pengikat kata. Jadi, seeloknya murid kira supaya dia tak tertinggal. Kerana pengikat kata tu sebenarnya dia ...cakap ajuk mm -mm. ataupun a uh, dialog kan dialog kan cakap ajuk yeah. jadi murid bila dia nak tukarkan dia tak boleh tersilap dia kena kekalkan betulnya uh -huh. jadi di sini apa yang ha tadi apa yang a uh, telah dikaji oleh murid tadi ha titah baginda Rina apa tahu ni bahasa istana kan yeah. okey jadi kalau kita tengok Laksamana nama watak kita kena kekalkan sebab cerita tu memang ada Laksamana kan yeah. kemudian kalau Rina tengok di sini adanya kata ganti nama diri. Yeah. Okey, aku, ku, kita dan baginda. Jadi kata ganti nama diri ni kalau nak dikekalkan boleh, mm -hmm. tetapi kalau murid nak tukar kepada beta pun boleh sebab yang bertitah ialah beta. Okay. Jadi bolehlah. Ha banyak orang beta kecurian. Ha jadi nampak dia punya penggunaan bahasa istana di situ yeah. dan akhir sekali kita kena peka juga bahagian Ah ha, ini bahagian nilah. Ah ha, tanda, tanda baca, baca tadi. Okey okay, kita cikgu, teruskan ya. Yeah. Sebelum kita nak teruskan kepada pembelajaran kita yang seterusnya, boleh tak kalau kita berhenti rehat sekejap cikgu? Okey boleh tak ada masalah. Adik-adik ha, boleh kita berhenti rehat sekejap. Okey, kita akan kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan Cikgu Zainab dan juga adik-adik kita untuk teruskan pembelajaran selepas ini. Jadi jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi bersama Kak Rina dan juga Cikgu Zainab dan juga adik-adik kita yang mana ketika ini kita sedang belajar bahasa Melayu standard dalam sukses SPM 2021. Kita nak teruskan pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Zainab. Silakan Cikgu. Okey, kita teruskan ya? ya. Ha, Kak Rina, tadi adik-adik kita tadi dah jumpa bahasa istana apa semua kan. Ya. Jadi kita tanya dia orang macam mana nak tukar kepada bahasa klasik ni. Eh bahasa klasik pula Cikgu bahasa standard. Ada tak cadangan? Ada cadangan adik-adik? Okey Adam, silakan yeah, Adam. Adam. Cikgu, perkataan maka boleh kita tukarkan kepada lalu atau kemudian. Betul tak cikgu? Ha, betul Adam. So, hmm. Adam. Sebab maka ni sebenarnya bahasa klasik dahulu ya. yang dijadikan bahasa apa kata penanda wacana. Jadi boleh tukar kepada lalu kemudian tetapi kalau murid nak kekalkan pun boleh sebenarnya. Ada tak lagi cadangan yang lain? Cadangan lain adik-adik. Ya Maxim. Silakan. Cikgu. Saya nampak saya nampak ayat dialog cikgu. Oleh itu kita perlu kekalkan strukturnya. Betul kan cikgu? Ya, betul. Hmm. Tadi pun cikgu dah bagi task kak Rina ya. Yang ni ada ayat dialog ataupun ayat cakap ajuk. Hmm. Jadi kena kekalkan. Ada tak lagi pandangan yang lain? Ada lagi, Adik Melissa. Ya, Melissa. Cikgu, saya nak cuba boleh? Boleh Melissa, silakan. Hai kekasih, boleh tak kita tukarkan kepada wahai kekasih sebab perkataan hai macam ayat seruan untuk kita memanggil orang. Betul tak cikgu? Hmm, kita hmm. tanya Kak Rina. Betul tak Kak Rina? Hai, Kali. hai Rina. Eh, uh, hai cikgu. Nah, ha, jadi uh. macam seruan kan. Betul. Jadi di sini kita tengok Baginda ni dia memanggil Laksamana dia. Jadi kan, dia kesayang sangat Laksamana ni, dia panggil hmm. kekasihku. Jadi lebih sesuai kita tukarkan kepada wahai, wahai. kekasihku kan? Anda Okey ada tak besar. lagi pandangan lain? Ada lagi? Okey Adik Alia, silakan. Cikgu, saya nak cuba juga. Um kalau perkataan datanglah tu kita tukar kepada tibalah, lepas tu perkataan bala kita tukar kepada malapetaka atau bencana. Boleh kan cikgu? Boleh. Hmm. Sebenarnya nak tukar. Kalau kita tengok datang dan bala ni sebenarnya istilah zaman sekarang pun kita gunakan. Ya. Tetapi kita tak boleh nak halang untuk murid nak tukarkan kerana dia masih lagi kekal dalam bahasa standard, standard. sebenarnya. Okay. Ya? Baik ada lagi pandangan yang lain? Okey Adik Victoria silakan. Saya setuju dengan Alia cikgu. Lagi satu, boleh tak kita tukarkan kata ganti diri aku kepada beta sebab raja biasanya membahasakan dirinya beta. Ya, yeah, hmm. bagus ya Victoria. Sebenarnya tadi Victoria dah dengar kan nota kita. Jadi mm -hmm. Victoria dah peka. Jadi kita tengok apa yang kawan-kawan kita tukar tadi kan. Ha, jadi maka boleh ditukarkan kepada mak lalu kemudian. Mm -hmm. Hai kekasihku, wahai kekasihku datanglah bala tak nak tukar boleh kalau hmm. nak tukar bolehlah ada optional dia pilihannya okay. ya dan ke atas negeriku atas negeriku ini masalah bahasa dan hmm. seterusnya Halnya pada kita hal atau perihalnya merujuk mereka kepada kita ya hmm. jadi sebenarnya daripada yang ni inilah ya pilihan jawapannya. jadi kalau kita tengok di sini Okey, ini panjang. Murid-murid kena pilihlah. Takkan dia nak tulis apa pun kata, slash-slash macam itu kan. Yeah. Ha, jadi, dia kena pilihlah jawapan yang paling tepat. Untuk makluman Rina, yeah. markah untuk soalan ini dia markah holistik. Okay. Holistik ini maksudnya impression ataupun gambaran yang diberikan oleh pemeriksa nanti. Okay. Jadi, yang penting murid kena jawab kalau dia tulis uh -huh. sekurang-kurangnya dia boleh dapat sekurang-kurangnya satu markah. Okay, ha, jadi itu yang bagusnya kalau markah holistik uh -huh. ni. Maksudnya memberi peluang kepada murid untuk mendapat markah. Tapi kalau dia tak tulis, ah uh, tak adalah markah ha, Cikgu. Kosong markah. Jadi kita, kita pelajar boleh mencuba ya cikgu. Ya betul. Hmm. Baiklah kita tengok ah ha, yang kedua. Okey, siapa nak baca? Kak Rina nak baca ya soalan. Nak baca bukan. boleh maka sembah laksmana daulat tuanku mohonkan ampun dan kurnia adapun penjurit ini bukan penjurit negeri ini penjurit negeri lain ha kita tanya kawan kita ha siapa nak bagi pandangan ya ini bahagian kedua ataupun perenggan kedua tadi ya ada adik-adik okey adik victoria silakan Cikgu, saya juga nampak bahasa istana dalam bahagian ini iaitu perkataan sembah, daulat, tuanku, ampun dan kunyak. Saya juga lihat terdapat ayat cakap ajuk dalam petikan ini sebab ada pengingkat kata. Okey, okay, terima kasih Victoria, Victoria. Sekarang Victoria dah belajar sesuatu kan? Ada lagi pandangan yang lain? Ada lagi? Okey Melissa. Cikgu, saya nak cuba. Boleh, minta. Maka maka salamana Daulat Tuanku, Am, mohon ampun dan kurnia. Sebenarnya pahlawan ini bukanlah pahlawan dari negeri ini tetapi pahlawan dari negeri lain. Apa yang uh, Rina dengar? Melissa telah cuba mengubah bahasa klasik ke bahasa mm -hmm. standard. Ya. Yeah. Tapi apa yang Rina dengar tadi kelainan dia dari segi uh, peng... Penukaran dia ada semua perkataan penjurit tu kepada pahlawan. Ya, jadi kita Aha. tengok jawapan murid yang lain pula. Sesuai okay. ke tak ya mm -hmm. penjurit ini kita tukarkan kepada pahlawan. Jadi kita tanya kawan kita yang lain siapa nak cuba bagi jawapan? Okey, ada tak ada adik, adik nak cuba? Okey, Alia. Itu. Um takkan pahlawan tu mencuri. Saya rasa perkataan penjurit tu lagi sesuai kalau kita tukar jadi perkataan pencuri. Hmm. Contoh jawapan hmm. saya, kemudian sembah laksamana. Daulat tuanku mohon ampun dan kurnia sebenarnya pencuri ini bukanlah pencuri dari negeri ini tetapi pencuri dari negeri lain. Hmm, hmm jadi kalau Rina Rina setuju yang mana? Saya rasa saya setuju dengan adik Alia. Hmm jadi sebenarnya di sini murid kena faham juga cerita dia. Okey. Sebab cerita ni orang ni mencuri kan kalau ya. pahlawan kita tahu dia ialah seorang yang menyelamatkan negara kan? Betul. Jadi di sini kita nampak ya. Bila murid tu tukar ya tadi maka boleh tukar kepada kemudian mm -hmm. ya. Kemudian bahasa istana kita kekalkan, watak juga kita kekalkan. Adapun dah tuk boleh tukar kepada sebenarnya dan penjurit ni kita tukar kepada mm, pencuri, pencuri ya. Ha, jadi bila murid dah tukarkan dia dah dapat dah sesuatu kan. Jadi dia tulislah jawapan yang tepat. Ha, hmm. boleh Kak Rina baca jawapannya? Boleh cikgu. Lalu sembah Laksmana, Daulat Tuanku, mohon ampun dan kurnia. Sebenarnya pencuri ini bukanlah pencuri dari negeri ini, tetapi pencuri dari negeri lain. Ya, jadi agak-agak berapa makah kita boleh bagi makahlah kan? Ya, betul. Sebab kita dah nampak dah penukaran daripada bahasa klasik ke bahasa moden ya hmm. ataupun bahasa standard. Baiklah, kita pergi bahagian yang ketiga ya. Ha, Kak Rina baca lagi, Kak Rina. Boleh, cikgu. Hmm, hari ini kita minta Kak Rina baca. Boleh. Ya. Maka titah baginda, apakah apatah sebabnya maka dapat dicurinya oleh penjuri itu? Ha, sekarang tadi kita dah belajar dua bahagian kan? Ya. Apa kata kita tanya kawan-kawan kita, ha, siapa nak terus cuba tukarkan ke bahasa Melayu? standard. Ha. Ada tak adik-adik nak cuba tukarkan? Okey, adik Haris, silakan. Adik Haris ya? Eh uh, Cikgu, saya sebenarnya dah tulis dalam kertas Cikgu. Hmm, boleh tak Ada Haris dah bersedia dah. Semangat ya. Semangat ya. Adik. Semangat, ya? Ha, ha, boleh Haris tunjukkan? Ada siapa lagi selain pada Haris yang tulis dalam kertas? Boleh tunjukkan? Oh, Ada Maxine. Boleh tunjuk? Ada Maxine juga. Hmm, cuba rina tengok ya. Ha, apa yang mereka tulis. Kalau dia vaksin, a uh, okey. Apa beza antara Haris dan vaksin? Apakah sebabnya <laughs> maka dapat dicurinya juga oleh penjuri itu. Adik Max, uh, adik Haris pula apakah sebabnya? Sebabnya macam lah, lebih ya? kurang sama ha, je cikgu. Sekarang Kak Rina pun dah confused. Sebagai kita cikgu ni, kita memang kena pekel lah kan. Okay. Jadi kalau kita tengok tadi, okay, antara Maxine dengan Haris. Ada perbezaan dia. Kalau kita tengok pun, ah, Maxine lebih panjang. Maxine tunjuk semula Maxine dengan Haris. Haris okay, jadi lagi. Nampak tak di situ Haris tertinggal yang bahagian ha. ini. Okey. Ah, Haris tak tertinggal tapi Maxim penuh. Jadi uh -huh. di sini kalau kita tengok kedua-duanya dapat markah. Uh -huh. Haris pun tetap dapat markah cuma markahnya akan berkurang sebab dia dah tertinggal. Okay. Dia dah tertinggal bahagian. Uh -huh. ah, jadi seperti yang awal tadi kan cikgu dah bagi tahu yang murid-murid tak boleh tertinggal uh, struktur dan bentuknya ya. Jadi inilah jawapannya. Jadi sebenarnya Ha, tak tak susah pun kalau murid-murid itu nak tukarkan ke bahasa Melayu standard sebab tak banyak pun. Okay. Contohnya apetah ni memang bahasa klasik. Mm -hmm. Jadi dia tukar saja kepada apakah. apakah. Sebab okay. ini ialah ayat soalan. Kemudian sebab sebab macam mana kita tahu ayat soalan sebab ada tanda, tanda soal. Tanda soal, tanda soal. Dan ini juga cakap ajuk sebab ada pengikat kata. Jadi tak banyak pun. Jadi adik-adik dekat sana tu ya yang menonton ni Janganlah risau. Kadang-kadang, cikgu saya tak nak jawab lah soalan ini susah. Ha, yeah. saya dah nak babai dah. Tapi tak boleh sebenarnya. Cuba. Saya okay. Sekurang-kurangnya dapat markah kan. Mm -hmm. Jadi, ha, inilah jawapan yang lengkap. ya. Baiklah kita pergi. ataupun Kak Rina nak baca jawapan yang lengkap. eh? Oh, saya baca. Boleh cikgu? Lalu titah baginda, apakah sebabnya maka dapat dicurinya? Juga di juga oleh pencuri itu. Ha, Jadi ha. inilah jawapan yang lengkap. Dan kita pergi bahagian yang terakhir, bahagian yang keempat. ya. Mm -hmm. Okey, bahagian yang keempat ni kita minta murid kita jawab. Okey. Ha, siapa yang nak jawab ya bahagian ni? Ya, Adik Adam? Adam. Eh, cikgu, maka sebab mendara, daulat Tuhan ku sya'alam, sememangnya tugas berkawal itu tugas temenggung. Apabila temenggung, tiada bercakap. Laksamana pula mengerjakannya. Oke okay, terima kasih Adam. Jadi Adam, Adam tukar pekerjaan kepada tugas. Kalau Rina dengar tadi, ada Adik tak senang. lagi jawapan yang lain? Ha. Okey Adik Victoria, silakan. Jigbu, saya punya jawapan ialah Lalu sembah bendahara Daulat tuanku syah alam Adapun pekerjaan berkawal itu Pekerjaan temenggung Apabila temenggung tiada bersuara Laksamana pula melaksanakannya Hmm, Jadi ini jawapan Victoria ya? ya. Ha, yang ini dia tukar kepada ha, Dia terkekalkan pekerjaan Jadi kita ya. tengok seorang lagi Ha, siapa seorang lagi nak cuba bagi jawapan ya? Okey, Alia. Boleh cuba Alia? Saya juga nak cuba. Um, jawapan saya, lalu sembah bendahara, taulat tuanku Alam Sebenarnya tugas berkawal itu tugas temenggung. Apabila temenggung tiada bersuara, laksamana pula melaksanakannya. Hmm, jadi kita tengok ada tiga jawapan ya sebagai guru mm -hmm. kita kena kena pasti berapakah markah untuk ketiga-tiga sebab ketiga-tiga orang ni dapat markah. Yeah. Cuma yang membezakan ha sejauh mana ya penukaran mereka kepada bahasa Melayu ha klasik ke kepada standard tadi ya. Mm -hmm. Jadi kalau kita tengok di sini ya murid boleh ha, kekalkan ini kekalkan mm -hmm. bendahara ialah watak kekalkan daulat bahasa istana tuanku syah alam watak kekalkan kemudian apa lagi Temenggong. ah temenggung ni pun kekalkan ah laksamana kekalkan jadi kalau kita tengok ada beberapa perkataan sahaja ya jadi seperti tadi ya pekerjaan kita boleh tukar kepada tugas ya adapun boleh tukar kepada sebenarnya jadi itulah caranya mudah untuk kita kalau kita lihat langkah demi langkah. Okay. Ha, kalau okay. kita tengok ayat yang panjang tadi, terus putu asa. Terus tak nak ha, jawab. Tak nak tengok, terus buka <laughs> je bahagian lain, yeah. ya. Jadi sebenarnya kalau murid ni dia bahagikan, dia agihkan ikut bahagian-bahagian kecil, sebenarnya mudah sahaja. Mm -hmm. Bukannya semua bahasa klasik tu uh, kena tukar yeah. tak semestinya, ya. Mm -hmm. Jadi inilah jawapan bagi bahagian 4. Okey, silakan Karina. Okay, Kak Rina baca ya kemudian sembah bendahara daulat tuanku syah alam sebenarnya tugas berkawal itu tugas temenggung apabila temenggung tiada bersuara laksmana pula melaksanakannya ah ha, bagus baca pun macam orang zaman dahulu oh, ya mahayati cikgu hmm, mahayati ya Baik, jadi cikgu. kita tengok jawapan penuhnya jawapan lengkap jadi bila murid tadi dia dah agih kan jadi dia hmm. kena tulis ikut Ah ha, ikut perenggan dia ya. ya. Perenggan dia maksud dia kena tulis ke tengahlah hmm. ni. Ha kena tulis ke tengah kerana semua ini akan menyumbang kepada ha, pemarkahan mereka. Jadi kita minta seorang murid kita untuk baca ya. Ada adik-adik nak turun bacakan? Okey Adik Melissa silakan. Kemudian Tita Baginda. Wahai kekasihku laksamana datanglah bencana atas negeri beta dan ramailah orang beta yang kecurian. Masing-masing mengadukan perihal mereka kepada beta Lalu sembah laksamana Daulat tuanku Mohon ampun dan kurnia Sebenarnya pencuri ini bukanlah pencuri dari negeri ini Tetapi pencuri dari negeri lain Lalu tita baginda Apakah sebabnya maka dapat dicurinya juga oleh pencuri itu? Kemudian sembah bendahara Daulat tuanku syah alam Sebenarnya tugas berkawal itu tugas temenggung Apabila temenggung tiada bersuara Laksamana pula melaksanakannya Hmm. Ah ha, inilah okay. jawapan yang lengkap. Jadi hmm. kalau murid tu menulis macam ni, insya Allah lah pemeriksa akan bagi markah penuh. Okay. Jadi kalau Rina tengok di sini, hmm. ke okay, masih kekal ya, cakak ajuk. Ya di sini cakap ajuk ni ya. Hmm. Bila Betul, ada penyikat kata memang cakap ajuk. Jadi struktur kita kekalkan. Kemudian bahasa istana titah baginda, kita tak perlu tukar. Contohnya kadang-kadang murid ni cikgu, baginda bertitah boleh boleh tapi baiklah kita kekalkan, kekalkan sebab kita baginda tu memang dah bahasa istana. Kemudian nama watak kekalkan. Mm -hmm. Sebenarnya kalau ada banyak macam ni pun separuh sahaja. Jadi cikgu harap kalau murid yang kita ni enam orang ni ya dapat memahami mm -hmm. bagaimana teknik penukaran. Begitu juga dengan kawan-kawan kita yang yang ber, yang melihat ya, yeah. yang menonton siaran kita ni sekurang-kurangnya tahu macam mana nak tukar ya teknik penukaran ya dan um, uh, pengikat kata tadi kan kita ada yeah. sebut pengikat kata ya uh, kata ganti nama jadi semua tu kita uh, kena ambil kira lah. Ya. Okey, cikgu, kalau kita tahu tekniknya, pastinya murid-murid pun mudah untuk menjawabnya ya. Ya. Yeah. Okey, murid-murid dan juga cikgu, kita nak berehat sekali lagi boleh. Selepas ini kita akan kembali semula dalam sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM Terima kasih kerana masih lagi bersama dengan Kak Rina dan juga Cikgu Zainab serta murid-murid yang berada secara dalam talian untuk kita pelajari bahasa Melayu dalam sukses SPM 2021. Cikgu Zainab, kita dah berada di penghujung siaran. Mungkin Cikgu boleh kongsikan perkara penting yang perlu murid-murid ingat untuk menjawab kertas ataupun soalan ini. Ha, terima kasih Rina. Kita Sama. bertemu kembali. ya. Ha, tadi sebenarnya murid-murid dah belajar bagaimana cara mm -hmm. menukarkan bahasa Melayu klasik ke bahasa Melayu standard, standard. ya. Jadi apa yang ni cikgu harap murid-murid paham -murid cuma ingat dan peka. Ha, murid-murid mm -hmm. kena ingat dan peka ni nak SPM tak lama lagi kan. Yeah. Jadi ada petuanya untuk murid mengingati bagaimana cara-cara nak Ah ha, jawab bahasa Melayu standard ni ya. Okey, okay, kali ya, kita Cikgu. hmm ada petua semua benda ada petua kan. Bukan okay. nak cantik je ada petua ya. Nak belajar pun ada petua ya. Yeah. Jadi yang pertama ya, perkara pertama murid-murid kena ingat ya. Ha, cakap ajuk jangan tukar kepada cakap pindah. Strukturnya mesti kekal. Kalau ada pengikat kata, ha guna balik pengikat kata. Yang kedua, susunan ayat dalam petikan pun perlu dikekalkan. Kalau ada tiga ayat, tiga ayatlah murid kena tulis. Kalau ada, itu kadang-kadang murid ini sengaja dia letak titik, kan. Dia letak tanda baca yang berbeza. Hmm. Akan menyebabkan maksud dia berubah. Jadi struktur kekalkan dan kena ikut susunan. Okay. Ha, itu sebab tadi kita buat ikut bahagian. Hmm. Supaya bahagian ketiga tak akan berada di bahagian kedua. Dia tak tertukar tempat. Ya? Faham, Cikgu. Yang ketiga, bahasa istana. Bahasa istana macam mana tu Rina? Ada perkataan titah, ada Tidak. perkataan baginda. Ya ha, itu betul antaranya. Jadi kekal. Hmm. Kerana hari ini pun kalau sultan bercakap dia akan membahasakan diri dia better kan? Ah ya. ha, begitu juga dengan titah. Sultan bertitah. Ha jadi kita kekalkan bahasa istana. Kemudian kata ganti nama diri pun perlu dikekalkan. Walaupun kita menukarkannya kepada bahasa Melayu uh, standard uh -huh. tetapi cerita ni berlatar masyarakat zaman dahulu. Jadi kita kena kekalkan orang dahulu kalau bercakap hamba, tuan hamba hendak ke mana? Yeah. Kan dia ada bahasa kata ganti diri dia tu dah memang macam tu. Jadi kita kekalkan tak perlu kita nak tukar saya awak ya. Yeah. Kemudian tanda baca ingat dan peka. Mm -hmm. bilangan ayat mesti sama. Ha, tadi tadi dah sebut susunan ayat. Yeah. Ini bilangan ayat. Kalau ada tujuh tujuhlah lah juga ayatnya ya. Kemudian nama watak tidak boleh diubah. Mm -hmm. Kalau nama tumpi, apa nama laksa mana lah ya. Kemudian begitu juga nama tempat. Sebenarnya dalam cerita ni. Yeah. Aa, kepimpinan melalui teladan ni dia ada dua nama tempat yang nilah iaitu Majapahit uh -huh. dan Melaka. Okay. Aa, kemudian aa, burung terbang dipipiskan lada Melaka. Sebenarnya kedua-dua teks ni dia menceritakan tentang sejarah kesultanan Melayu Melaka okay. ya. Okey dan aa, akhir sekali tadi saya dah tekankan tulis dalam bentuk perenggan. Maksudnya, kalau kalau soalan tadi dalam bentuk perenggan ada tiga perenggan maka murid kena tulis uh, tiga perenggan okay. kalau soalan tu dua perenggan dua perenggan kalau dialog dia ke tengah ke tengah maksud kita ikut, ikut struktur dia kita jangan ubah mana-mana okay. uh, ha jadi kalau murid ingat petua ni uh -huh. kalau dia tukar uh, dia tak pandai nak tukar kan. Ada beberapa perkataan lah contohnya dia tak pandai nak tukar. Tetapi kalau dia masih kekal dalam strukturnya. Murid boleh lagi dapat Marka. markah. ya. Okay. Jadi ini yang penting. Jadi boleh kita bagi tanya murid. Apa dia orang belajar hari ini? Boleh cikgu. Ha, Maksudnya jadi kita tadi... nak kongsikan murid-murid buat rumusan ya. Hmm, okay. Rumusan dia. Mesti hmm. murid tahu kan. Tadi dia dah belajar bagaimana nak tukar. ya dia dah belajar semua apa yang berkaitan dengan bahasa klasik ke bahasa standard. Jadi kita tengok apa rumusan yang kawan kita nak bagi. Okey. Mungkin seorang sahaja pelajar boleh buat rumusan, silakan. Hmm, saya. Okey Alia, silakan. Hari ini saya telah pelajari cara dan juga teknik untuk Menukarkan Bahasa Melayu Klasik ke Bahasa Melayu Standard mm -hmm. Untuk uh, SPM Bahasa Melayu tahun 2021 Terdapat beberapa perkara penting yang kita perlu ingat mm -hmm. Iaitu kita tidak boleh menukarkan bentuk asal teks Bahasa Melayu Klasik tersebut Selain itu kita juga tidak boleh menukarkan maksud asal teks tersebut Akhir sekali, mm -hmm. dalam menulis jawapan akhir kita Kita perlulah menggunakan ayat yang gramatis Okey, terima, terima kasih Alia. Jadi apa yang murid kena ingat? Ha kena ingat juga ni bukan yang tadi je ya. Mm -hmm. Pastikan murid tidak mengubah bentuk, tidak mengubah maksud ayat gramatis. Tidak mengubah bentuk dengan maksud ni ada dalam arahan soalan. Mm -hmm. Jadi yang itulah yang murid kena orang kata oh, berdiri di situ. Okay. tak boleh tukar yang ni, tak boleh tukar yang ni. Dan yang penting ayat gramatis. Ayat gramatis ni ialah ayat yang mengikut susunan yang betul lah kan. Yeah. Ha, itu. Baik. Maksudnya di sini apa yang murid pelajari hari ini, ha, cikgu harapkan mereka bolehlah ha, menjawab bahasa Melayu standard. Dan satu ya cikgu nak ingatkan, janganlah rasa... Ha, kalau murid di SMK BUD 3, ya, 80-90% murid bukan Melayu. Dia dah macam, Cikgu, saya dah tak nak jawab ni. Saya baca pun tak faham. Yeah. Jadi sebenarnya, murid-murid um, kena ingat tu je. Baik. Aku mesti buat, aku mesti cuba, aku boleh dapat. Itulah moto cikgu, usaha jaya. Siapa berusaha, dia akan berjaya. berjaya. Insya Baik. Allah. Seronok sangat hari ini. Bukan sahaja adik-adik yang berada secara dalam talian, tetapi juga di rumah bersama dengan Kak Rina, dapat belajar, tentang bahasa Melayu standard daripada bahasa Melayu klasik kita tukar kepada bahasa Melayu standard. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Zainab Abdullah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3 dan juga adik-adik kita secara dalam talian, pelajar-pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3 dan juga 4. Lambai sikit adik-adik. Terima kasih kerana bersama Kak Rina dan Cikgu memeriahkan pembelajaran kita hari ini. Nampaknya itu saja untuk sukses SPM 2021. Mudah-mudahan ia memberi manfaat dan juga ilmu yang sangat berguna kepada semua. Okey, baik. Terus kekal bersama kami di Didik TV KPM. Pastinya ada banyak lagi ilmu yang kami nak kongsikan. Jadi, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye, adik-adik. TV KPM Bahasa Melayu merupakan subjek terpenting dan wajib lulus bagi semua calon SPM. Oleh itu, setiap murid hendaklah memastikan mereka mampu lulus Bahasa Melayu dan Sejarah agar mereka layak mendapat sijil SPM. Bahasa Melayu Standard merupakan salah satu item dalam soalan format baharu Bahasa Melayu bermula SPM 2021. Selain itu, calon SPM 2021 juga terpaksa berhadapan cabaran yang cukup besar kerana mereka adalah kohort pertama yang akan menghadapi peperiksaan SPM menggunakan format baharu KSSM bagi semua subjek yang diambil. Cikgu ingin mengucapkan selamat maju jaya buat calon SPM 2021 sesungguhnya kalian berdepan dengan cabaran maha hebat iaitu menempuh perbezaan di saat dunia dilanda pandemik COVID-19. Cabaran yang tidak kurang hebatnya ialah kalian murid sulung atau kohort pertama yang akan berhadapan perbezaan SPM, KSSM bermulanya format baru. Cikgu tahu untuk kertas bahasa Melayu, SPM memang mencabar dan terdapat satu bentuk soalan baru iaitu bahasa Melayu Standard. Cikgu harap kalian boleh memberi tumpuan yang sepenuhnya kerana soalan ini tentu mencabar minda.